Dah mission accomplished, cepatnya. Oh, boy. Kadu sama Zella. Mazel. Dia kata aku nak tengok gak orang malu kat kan orang Cile post plus dekat YouTube, ya? Kenapa dengan dia? Mazel. Ha? Tadi apa dia buat orang tapi tak ni tak support sangat. Ha? GA jual plan lah apa lah. Ha? Aku je tak. Mampus lah. Dah noob. Siapa? Buat kerja tapi noob bodoh. Siapa? Babi ni. Aku pakai skin ni. Kakak. Ayah. Aku pakai skin. Sikit. Dia goyak sikit. Ayah. Dia goyak. Bang lah, main sedikit. Tak ada sedikit tak boleh main semua. Oh no, CD. Jangan goyak. Boleh main lah, coba. Apa tak boleh? Kau tengok. Ada cash hari ni semua tapi kosong 2. Macam mana? Pak! Mana? Kosong 2. 1, 2. Sikit lah, Zek. Saya lagi 1, 3. 4. 2, 2. Sikit lah, Zek. Okay, 2. Dia macam macam tu pun tu. Belah bodoh. Apa ni bot? Alah. Ni L kat luar. Mid. L kat L. Revenge. Sudah tak tahu. Dong ini. Hello. Ramadan. Tolong keluar. Mazel. Oh. Ini dia apa masalah dia? Apa? Oh, mau masuk tu. Main. Aku nak pakai baju. Dia tembus lah. Kat mana dah? Oh, aku hodoh sini. Sini tu. Kau dah hati lah. Apa yang koko bangang? Hahaha. Eh, bot dari Klemo lah. Ada orang macam bot dari Klemo. Cobot. Bila dapat? Apa you pasang ni? Cobot tak. I tak pasang lagi. I tak done. Baru nak pergi end dia tu dah sikit. Cobot. Dia hidup lagi. Apa? Aku coba. Siapa terror lawan? Pedih ni. Baru tu betul lah. Sa? Dapat 3 day. Cidik, you dapat tak? Dapat. You don't main. Tak. You tak main. Betul lah sepikit. Debo nak tembak I punya memo. Alah! Siapa? Apel, woi. Tak. Haa, ada ni. Alah. Apa kau, woi? Curiga. Dia cakap L pun tak dapat. Iya, apa? Kat hospital pun ada. Tiga. Asal dia tak masuk, woi. Lama. Woi, babi. Alah, Didi. Cidik, oh siapa-siapa Didi, kat kotak Didi. Ya, belakang dia masuk Didi, dia masuk Didi. Belakang L pun ada, dekat L. Alah, Didi. Cuba ada. Dekat Didi. Bot. Ya, acah-acah. Tak muka kat luar ni, tak nampak. Babi. Gila, sikit.
Excellent. Revenge. Lala sikit. Ni jangan goyak. Ni belakang kena. Allah. Kena lah, dia jen ni. L. Tu pun nak kena info. Pikir logik. Kau. Lepas kau, dua sini. Kak. Kau satu. Lagi ya. Dekat meeting. Dekat area situ. Dekat area situ bodoh kat dia. Sniper. Ha, dia panggil sniper. Balang. Ha, belakang A. Tak. Dia ni kat T. Mission failed. Tak nampak level. Tak tipu tak di girl. Binyasa. A-back tadi, L-back. Haa, ah, dia kat kah? Kaling-kaling, kah. Kaling-kaling. Dia giti. Dia giti kaling-kaling. Pedih ke? Dia kat ni, celah. Masuk bodoh semua, tak layan bodoh. Kau tengah buah ke? Cak. Ben cakap apa? Omoy. You ke tidak, kau nak resign? Semak ke? Tak nak tengok. Dia suruh ikut lepas tu macam-macam. Benda bodoh. Tak nak nyalak lah, babi. Mak. Siapa? Tu berodak tau. Dia tak suruh ikut. Benda. Tak ada pun. Drone berubah kat mana? Tak tak suruh ikut. Aku ikut lah. Aku ingat paman dia tajik A. Tambah. Dia langsung dulu, ada otak. Bodoh, tak ada otak. Langsung dulu, bangga. Siapa? Tu dorang. Oh, tengok. Tak nampak pun, mana? Tak tahu, dia left lah. Tu. Tak, dorang tak berbual pun. Tengok live dia. Dia tengok live chicken. Siapa sama satu yang ni? Mission failed. Hah? Rainbow ni. Limbo. Mana limbo? Tak nampak pun. Aduh. Lari jembun. Dari. Rim ada kat luar ni. Ni atas ni nombor 2. Orang ada. Nombor 7 tu tinggal. Apa dia cakap? Tak nampak pun. Oh, dah leh. Dah leh? Tolong kat dia. Abang ada kata. Bos kata. Okay. Bos kata yang kita live ni dengan apa? Kata kita live ni sebab naik tu sana. Buat nama-nama ni biasa lah. Normal nak tarik perhatian. Cidik acar. Saja tengok. Padahal riset. Tak, nak tengok. Eh, Didi. Kak. Korang apa tahu? Dahlah, Sidik. Pangang. Budak pun. Kel.
Hai lo. Haa, miss. Cuba. Miss. Benda ni. Jadi aku. Ya dekat kah? Eh ni house house house. Mission accomplished. Selap. Kejap. Mana tu lah kasih kasih Benny tu. Sedap lah. Mercik. Mercik awal. Ada ya bodoh? Kau tembak apa? Sedap kan kan benda bodoh ni? Alamak, tidur. Kedibul. Alah. Kau helmet tag? Kemudian aku nak dia masuk. Mama dan dia. Apa jad? Kau apa? Kau buat live baby. Apa? Kau buat apa? Nak? Apa? Apa masalah? Sedap siya. Cuba ada apa sini? Sangkai je tan. Tak pasal apa? Tak pasal apa? Tak sekarang lagi. Tadi pun sedap. Nak tukar ID je? Not now. Tapi boleh bukan duty pun kan? Kenapa tak nak glamour eh? Betul? Sobot. Ada you, belakang you. Pedi. Stop. Ada si Lilian tak dapat ke you? Ada lah. Eh, tak timbak eh. Oh, you nak pula M4 lah? Tak. Tak. Bagi bawah? Mana kau cari? Dia lari. Betul. Ah tu dekat atas house. Stop. Dekat ni diri. Dia dah hilang. Eh time tak ada masa. Aku rasa kalau Mazia lawan kanak sekarang pun belum kalah juga. Lagi dengan hacker abang aku. Aku lawan paman ni kena tu. Ya Allah. Aziz ni dah bodoh. Alah, bongok. Hei, dia suruh celak tu. Mana? Tan, go. Bunuh koko tu. Go. Fallback. Asal you tak nak claim one tu? Cilak. Kau tak tanda.
Tahu, jalan depan, jalan ni. Hai. Lagi dekat L, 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 L. Babi ni spy. Lebih dekat L. Apa benda babi spy ni? Wah, kanda lah. Tanda, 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 tanda. Tengok eh, tengok. Tengok, tengok. Jadi mati. Siap ni? Kan lah. Sini dia kena agak. Eh, tenang. Dia. Ni siap tu. Dia siap level lah. Eh, lari dulu lah. Ah, kuku. Mission accomplished. I help you see the... Thank you. Thank you. Mati lah, Pe. Sakit, sakit. Apa sakit ya? Dia silap. Tak apa dulu. Tak. Ayam. Ayam boleh mbak. Tak. Sebab ayam buta. Ayam buta yang silap. Titik. Tapi Didi, Didi, Didi. Tanah pada. Woi, bapak ni. L. L bang. Woi, aku dah beritahu L duduk sini. Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Apa lagi? Mina babi. Pistol ni lah jadi kau pun lu bang. Bangang. Asyik tihal, butuh dia ada apa? Hai bot. Kau kat mana? Pistol mana? Wah, wah, yang masuk. Ni banyak barang kau hit hal ni. Ah, benda bodoh. Besar Usma. Ah, butuh. Dorang lasi dulu. Sejak, sejak dia reclaim masa dia punya responsibility. Eh, dia dah reclaim masa. Dah. Bila? Aku dah pass dia tadi. Wah. Kau jangan banyak bunyi lah. Apa benda? Ah, dorang lah jalak dulu. Kenapa? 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 Tak, bodoh. Kata harapan. Apa lah bau masuk. Eh, meeting satu. Dia mainkan. Kau dah noob. Meeting, meeting satu satu ya. You noob. Abah, saya try. Headshot. Abah. Ha? Belum je. Tak layan bodoh. Gigit leher dia bah. Dekat kau ko. Aku mid kau banyak. Dah bercampur ah. Eh nak join dah aku pun exclaimer master. Kau buka aku tengah tengok YouTube. Oh. Tengah YouTube.